Anotá. Tak ada. Lain gambar ni. Ni belas tu. Ni belas tu. Dia kan tu. Tak ada. Ni mana sih? Mana ada? Ni. Mana ada? Saya ada. Saya ada. Kurang pemung. Kita bawa muka terbaru anak. Cek sedap. Bukan bangang tu. Bukan mau taruh terbawa. Dia tak dat-dat. Sama lagi tinggal susah ni. Aku bukan terbawa anak membuka tadi. Dia tak terbawa. Sama yang terbawa anak dia kau. Menekan awal mangka. Ni aksyon ke cabang dia itu pag terbang Fimo? Cabang tu tuan. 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 Tau pulin. Pasal itu. Kau mau mir. Mari dia situ. Pusakai itu. Anak ni saya selamat erat. Anak gue tuh anak. Apa tuh pada guru ini? Gak main gitu, mau tuh ikan. Bini aku nak bini aku selamat. Ini mesti nggak tagas lagi. Ini dong, dong. Ano dumaga na? Pemberi tu mama tu. Kena. Nak buka? Buat. Aku melihat. Aku melihat. Meeting apa? Meeting apa?
Pag-uyan si Kuya. Sos kabuan. Sab. Thank you.
sa. Oh, Jared. Kala. Suwan. Kala ulit panula, wey. Ang kuwan, wey. Hmm. Panula, blas, wey. Lagi-lagi. Sa Jared. Gagmay, may mga. Lahat ng gagmay. Blas, isan, blas, wey. Kala. Ang sana pa ikuhan? Ang rabi sa ano po ano? Kaya lang gagawin pinay. Ay sa nagpunay. Kaya lang gandag ko, gandag ko. Ano yung katambak no? Bilaso na. Ah, bilaso. Lagi yung bukit. 2 kilo ko no? Ay, kaya pinay na yung tibungan. Ay, pinay. Para ba? Oro? Pinay na.